Assalamualaikum and welcome back to Syed Syamil's channel. So, hari ni kita akan buat benda yang berbeza sedikit. Kita main game macam biasalah. So, kali ni kita main game NBA 2K Mobile. Apa NBA 2K Mobile ni? Jom kita tengok, kita saksikan sama-sama. When I'm beside you, the lights stop shining, the moon is on. Okay, so ni dia punya masuk dia. Let's start. So basically game ni is about basketball lah. Okay, siapa yang minat basketball tu? Sekarang ni PKP kan, tak boleh main basketball tu betul. Macam saya memang minat basketball, so saya main dalam ni je lah. Okay. So jom kita try main season first half. Okay, untuk pengetahuan anda, grafik dia memang lawa. Okay, yang purple tu is me. Oh. Block. Aduh. Okay, tak apa. Boleh lagi. Yes. 2 points. Oh, baik ni pas tu. Oh. Ahaha, tak lepas. Ya, Mickey. Ya, Mickey. Mickey, tepi Mickey. Mickey tengah main game ni, jangan kacau. Oop. Oh, nampak tu tak masuk. Okay, jangan risau, kita ada peluang kedua. Nak pass siapa? Oh, miss. Ha, steal ball. Three points. Okay, untuk pengetahuan anda, ni boleh install through Apple Store. Lupa nama dia. Okay, so first half dah habis. Hey, Mickey. Shoo, main jauh-jauh. Main jauh-jauh. Eh, tak nampak tengah main game NBA ni. Penting tau tak? Tepi. Okay, ni second half ya. Alright, let's do this. Defend. Oh. Tak apa. Kita cuba lagi. Tak masuk. Ah,
3 points. Oh, dia block. Oh. Shotnya begitu cantik ya. Sekali lagi 3 points. Tak masuk. You try lagi. Tak masuk. Oh. Okay. Nampak hari ni kita berjaya ya. 10-4. Okay. Yes. So ni kita boleh pilih eh. Pilih je apa-apa. Ha. Nampak tak? Okay. Dia random je. Random pick. Okay, jom kita try main lagi sekali. Okay, kalau kita tengok kat sini, finals away. Right, let's do this. Oh, terlepas. Oh, rugi. Dahsyat. Wah. Tak sia-sia dia dribble ball tu. Okay, nampak gayanya yang ni susah sikit. Wah, hebat. Okay, kita cuba lawan ya. Kita cuba. Oh, slam dunk tidak menjadi ya. Yes. Ha. Okay. Habis first half. Okay, random pick. Wow. Okay, kita teruskan perjuangan kita. Second half.
Ha! Tu, baru betul. Oops. Okay, selamat, selamat. Go, go, go. Okay, okay, okay. Counter balik, counter balik. Block. Oh. Okay, okay, okay. Saingan yang sengit ya. Oh. Cuba lagi, cuba lagi. Come on, come on. Ganas, ganas, ganas. Ah, nampak kayaknya kita akan kalah ya. Unless ada miracle. Oh, tak ada miracle. Okay, so itulah. Macam itulah game dia. Nama game ni NBA 2K Mobile eh. Boleh install through Play Store dan App Store. So, see you guys in the next video. Don't forget to like and subscribe. Bye.